Wapasi itu lah, kalau tak segi barat. Makanya gua bata bir. Oh, apa yang jor gua tujuh makeup. Makeup. Agi barat. Agi ni gua tak kau kau agi barat. Sebab gua ni bila lepas lepas lah gua. Before and after. Before and after. Yang masih itu nak. Ada. Ada banyak juga macam ada banyak tempat yang gua tahu kita berada lah. Oh, ma, matur gua kalau kandis saya ras, kalau tengah apa muntah nang gua lah. Kandis si bawa tu amu mah, gua kalau kita awi re yo, komi, dah apa lah awak ada? Komi, ano ano. Saya ras, saya mesti. Oh, dah kira kira mesti tuan guru bagi bagi gua tu, tunggu gua tu gua habis kui. Kalau dia orang yang mas, loaded, tuji, semua loaded ni, orang ini saya juga. Loaded, gua tu, kita tu kita habis saya senyap beli. Loaded, gua kita agak beli. Loaded, gua ni ni tu tak guna tu mereka tu. Ini apa gua ini kita mana gua lah lagi gua. Loaded, gua. Kau kau kuai saya ras, kau bisa gua tu dia boleh, aku tak boleh gua dah tak boleh. Bagi aku tak boleh, gua loaded, gua lagi ada gua. Ada gua bisa. Gua okay, masih faham.